Kesihatan dan tamadun manusia yang bergantung kepada sistem semula jadi yang berkembang pesat dan sistem pengawasan yang bijak terhadap sistem tersebut. Kesaling hubungan di antara kesihatan alam semula jadi, kesihatan haiwan dan kesihatan manusia seharuslah dititik beratkan demi pembangunan sejagat dan kesejahteraan sejagat. Berikut adalah contoh-contoh kemerosotan kesihatan planet kita. Antaranya adalah kenaikan paras air setinggi 4.22 mm berbanding dengan purata global, serta dengan kenaikan paras suhu sekadar 0.13 sehingga 0.24 darjah degree Celsius. Kenaikan aras laut ialah perubahan iklim, termasuklah pencairan glasier dan ais di kutub, pencairan ais di Greenland dan Antartika serta pengembangan haba lautan. Selain itu, kawasan rendah tenggelam, ia juga boleh menyebabkan paras air laut semakin meningkat sehingga banyak kawasan rendah semakin hilang atau istilah lainnya tenggelam. Kajian oleh Pusat Kajian Pantai dan Oseanografi, Institut Penyelidikan Hidrolik Kebangsaan Malaysia, NAHRIM, mengunjurkan pada tahun 2010, air laut akan meningkat hingga 1.064 meter. Kesan fizikal, berlaku kebanjiran pantai dan kehilangan tempat tinggal selain hakisan tanah, berlaku mendapat dan menyebabkan infrastruktur akan terjejas dan tidak sesuai untuk diduduki. Kenaikan paras air laut juga memberikan kesan terhadap kehidupan laut. Jumlah karbon dioksida yang bertambah di udara lebih banyak. Karbon dioksida meresap ke dalam laut yang menyebabkan pertambahan suhu air laut. Peningkatan suhu air laut menjejaskan proses kitaran biologi, geologi dan kehidupan marin seperti ikan dan terumbu karang. Perubahan ekosistem menyebabkan ikan dan hidupan marin lain berpindah ke tempat yang lebih sejuk. Bagaimanakah kita sebagai warga bumi ingin menyelamatkan kesihatan planet kita ini? Haha, terdapat pelbagai cara yang dapat kita lakukan. Antaranya adalah memberi kesedaran kepada semua pihak mahupun kanak-kanak atau orang dewasa. Selain itu, kerajaan perlulah memperkasakan undang-undang demi kestabilan ekosistem dan juga kesihatan planet ini. Itu sahaja dari kami. Sekian, terima kasih.